Okey, kita ambil zip. Lepas tu kita ambil kepingan hadapan kita punya seluar. Kiri dan kanan ada dua eh. Okey, kita kepilkan dua ni. Okey, samakan dia. Okey, ni bahagian cawat eh. Okey, ambil zip. Letakkan di atas pinggang hingga ke bawah. Okey. Ambil kapur. Okey, kita kena pastikan bahagian atas kepala zip tu berada betul-betul dekat pinggang. Okay, ambil kapur dan kita tandakan betul-betul di bawah besi stopper zip. Okey, tanda macam tu. Okey. Okey, lepas tu samakan bucu dia. Okey. Kita tandakan bawah sikit lebih kurang 2 inci. Ya, okay, kita ambil pita ukur. Okey, kita tengok. Kita tandakan lebih kurang 2 inci. Okey. So 2 inci eh, lebih kurang. So 2 inci ni kita akan jahit dulu. Okey, kita jahit dulu. Okey, kita samakan. Lepas tu kita jahit. Lebih kurang setengah inci. Masih jahitan setengah inci. Okey. Okey, jahit sikit. Lepas tu kita matikan ke belakang kan. Lepas tu kita jahit sampai dekat tanda yang kita buat tadi. Lepas tu kita matikan. Okey. So, kita tarik keluar. Kita check dulu eh. Okey, check. Itu yang kita dah tak jahit. Lepas tu, kita buka. Kita tengok depan. Okey, itu bahagian depan. Sikit je kita jahit tu ya. Okey. Okey, sekarang kita nak cantumkan lapik zip. Okey, ini lapik yang pertama. Okey, ini lapik yang double tu. Okey. Yang double cikgu dah jahit tepi. Ini lapik yang satu. Single tu yang ada kain gam saja. Okey, kita ambil yang single ni yang ada kain gam ni je. Okey, lepas tu kita ambil balik kita punya kain seluar ni yang kita dah jahit dekat cawat dia sikit tadi yang 2 inci tu. Okey, tu yang kita dah jahit. Okey, so sekarang kita akan jahit di bahagian belakang. Kain yang belakang bukan kain yang depan. Okey, ambil lapik. Letakkan bahagian yang ada kain gam di sebelah atas macam tu. Okey, ingat ya bahagian belakang eh. Okey, ni depan. Okey, yang kita ambil adalah bahagian belakang seluar. Okey, lepas tu kita letakkan di atas mesin. Dan kita cantumkan. Okey, basi jahitan setengah inci. Matikan dulu, lepas tu kita terus sampai ke bawah. Okey, yang bawah ni kita buka dulu. Okey, macam tu kita buka dulu dia punya cantuman tu, basi cantuman yang first tadi tu. Buka dan kita jahit di atas satu basi je, satu kain je. Okey. Okey, yang belah depan tu kita kepak macam tu. So kita ambil yang belakang, kita cantumkan yang belakang. Okey, lepas tu kita matikan. Okey, siap. Okey, dia akan jadi macam tu. Nampak eh? Okey, tu dia. So, kita nak tindankan dia. So, yang belakang ni. Okey. Basi jahitan belakang tu kita tolak ke tepi. Itu kita tindankan. Dan jahit tindih. Okey, kita jahit sampai ke bawah eh. Okey, yang belah bawah tu macam tadi juga. Kita buka. Okey, kita macam tu kita buka. Itu kita matikan. Okey.
Okey, siap dah. Okey, nanti macam tu. Dia tak nampak pun jahitan tu sebab duduk dalam. Okey, sekarang kita nak jahit zip untuk kepingan satu lagi. Ini yang kita dah jahit tadi eh. Okey. So kita ada lagi sekeping kan. Okey, yang ni yang tak berjahit lagi ni. Kita akan tukar tapak, kita guna tapak zip. Okey, kita pasangkan tapak tu ya. Okey, kita ambil zip kita. Okey, zip tu dalam keadaan belah belakang berada di atas. Okey, make sure belah belakang ini belah depan, belakang. Okey, belah belakang tu. Okey, itu stopper dia. Stopper mesti berada di betul-betul di cantuman kain. Okey, letakkan di basi kain. Okey, tepi macam tu. Okey, check balik stopper dia. Okey, letakkan atas mesin, lepas tu kita jahit. Okey, kita matikan dulu jahitan. Okay. Sebelum tu tadi kita check dulu eh. Hujung kain zip tu mesti berada di hujung kain pinggang. Mesti sama. Okay, sebab kita dah ukur awal-awal tadi kan. So tak ada masalah lah. Kita jahit. Lepas tu kita kena buka kepala zip tu. Supaya kita senang jahit. So tolak je ke belakang. Memang payah sikit lah sebab dia tersangkut dekat tapak. Okay, make sure dia sama atas dia. Lepas tu kita jahit dan matikan. Okay, siap zip. Okay, telah hasil dia. Okay. Okay, sekarang kita nak jahit pelapik zip yang double tu dekat atas zip. Okey, make sure bahagian yang curve berada di bawah eh. Okey, letakkan macam tu. Letakkan dan samakan. Okey, kita akan jahit di sebelah belakang. Okey. Dah samakan, kita akan pusingkan, kita jahit dekat bahagian belakang. Okey, nampak eh, ada jahitan zip yang pertama. Sebelum tu kita buka dulu zip. Okey, dah buka zip, masukkan dalam mesin. Okey, kita akan jahit cantum ni betul-betul di atas jahitan zip yang pertama tadi. Okey, matikan sikit jahitan dan jalan. Okey, sampai ke bawah. Okey, bila nak tiba dekat bahagian kepala zip tu. Okey. So kita naikkan tapak. Okey, kita check balik eh kepala zip. Okey, kita naikkan tapak dan kita tarik zip tu ke atas. Okey, lepas tu kita sambung jahit. Okey, sampai bawah. Bukakan dulu eh basi jahitan tu. Sampai bawah, lepas tu matikan. Okey, kemaskan sikit, buka sikit. Okay, macam tu. Nampak tau. Lepas tu kita matikan. Okey, matikan. Okey. So, inilah hasil dia. Okey, nampak tau. Dia akan jadi macam tu eh. Okay, sekarang ni kita nak jahit tindih dekat bahagian zip ni. Okey,
Okay, make sure lapik dia tu berada di tepi sana eh. Okay, jangan jangan tindankan dia. So, kalau kita tutup, dia akan jadi macam tu lah. So, bentangkan dia macam tu. Letakkan tapak zip. Lepas tu kita jahit lapik dia. Sorry, kita jahit tindih zip. Okay, jahit sampai bawah. Okay, sampai dekat stopper tu eh. Kita jahit. Okay, bawah sikit. Lepas tu kita matikan sikit. Okay. Guntingkan benar. Okay, dah siap. Nampak? Okay, shield dia tu dah siap. Kalau kita tutup, okay, dia macam tu. Okay, bagian bawah pun macam tu eh. Kena kemaskan sikit. Okay, sekarang kita nak cantumkan zip pula. Okay, nampak oh. Zip sebelah dah, zip depan belum. Okay, jadi yang depan tu, okay, kalau kita kemaskan sikit ni, boleh iron dulu ni. Kalau iron lagi cantik. Sekarang ni kita nak jahit bahagian sebelah lagi zip tu dekat bahagian kiri kita punya seluar. Okay, ni yang pertama tadi kita dah siap jahit zip. Okay, ni kita nak cantumkan belah tepi pula. Okay, kita ambil sebelah zip tu. Letakkan betul-betul di tepi jahitan tindih yang pertama tadi kita jahit tau. Nampak eh? Okay, letak betul-betul kat tepi jahitan. Make sure kedudukan zip betul eh. Nampak tu. Okay. Cikgu close up sikit. Okay. So, make sure dekat mata zip tu betul-betul dekat tepi jahitan. Okay. Lepas tu kita akan jahit. Okay, kelabu sikit. Okay, kita start jahit. Matikan dulu. Lepas tu teruskan jahit sampai bawah. Okay, make sure check. Okay, jahit saja dekat tepi mata zip eh. Jangan terlalu dekat dengan mata zip tau. Nanti kita susah nak buka. Okay, tiba bawah tu macam tadi jugalah. Kita buka macam tu. Okay, buka macam tu. Lepas tu turunkan. Okay. Okay, macam tadi juga. Kita naikkan tapak, lepas tu kita naikkan zip. Okay, kepala zip tu kita naikkan eh, supaya kita senang nak jahit bawah tu. Okay, ni memang payah sikit. So, kena pusing dia sikit baru boleh naik. Okay, lepas tu kita sambung eh. Turunkan tapak, lepas tu kita sambung jahit. Bawah tu kita matikan. Okay, matikan sikit. Okay. So, ni kita dah siap cantum. Zip. Okay. Kalau kita buka macam tu lah. Okay. Okay, sekarang ni kita nak buat nak jahit lapik tu eh. Okay, tu tadi yang kita dah siap jahit. Okay, kalau kita buka. Okay, nampak lidah dia. Okay, kita tutup. Okay, macam tu rupa dia. Okay, kita terbalikkan belakang. Ni belakang dia. Okay, belakang ni, kita bukakan dulu macam ni. Okay, bukakan dulu lapik dia macam tu. Okay. Yang lapik double tu, kita pinkan dulu. Okay. Yang shield ada orang panggil shield pelindung tu. Okey, kita pinkan dulu. Kita
pinkan macam tu dulu. Sebab kita nak jahit yang sebelah sana. Jadi kita tak nak dia kacau. Okay, kita pinkan dulu. Okay, macam tu. Lepas tu, yang sebelah kiri ni, kita akan jahit macam tu. Ikut bentuk kita punya lapik eh. Bawah dia ada curve sikit. Okay, jahit macam tu. Okay. So, kalau kita nak lakar dulu pun boleh bentuk dia tu. Okay, kalau tak kita just jahit je lah. Tapi kena agak-agak lah dia punya kedudukan dia. Okay, cikgu tukar sikit tapak tu kiri kanan dia. Okay, betulkan sikit kedudukan dia. Okay, supaya dia tak nampak kita punya zip. Nak pin dulu pun boleh. Okay, turunkan. Okay, kita jahit dengan jarak lebih kurang 1 inci. Okay, lebih kurang 1 inci. So, ni cikgu agak-agak je lah. Tapi kalau you all nak, you all boleh lakar dulu eh. Okay, matikan dulu jahitan. Lepas tu, terus sambung jahit. Okay, ke bawah. Okay, sama tu boleh betul-betulkan sikit bawah tu. Kalau nak senang boleh pin dulu sebenarnya. Okay, tiba kat bawah tu lebih kurang 1 inci dekat bawah tu. Kita belokkan jahitan. Okay, belokkan sikit. So kalau ada lakaran senanglah sikit eh. Kita cuba cabut dia punya pin. Okay, betulkan zip. Okay, kita belok sikit. Okay. So, boleh naikkan tapak eh. Lepas tu belok sikit. Eh. Sampai kita jumpa balik dekat tempat yang kita cantum tu. Bawah betul-betul bawah zip. Okay, kita matikan jahitan eh. Okay. Siap. Okay, putuskan menang. So, itulah dia. So, cikgu buat tak berapa kemas sangat. Sebab cikgu tak iron dan cikgu tak lakar dulu. So, kalau you all boleh buat, you all iron, lakar dulu. Okay, tu cara dia. Lepas tu, kita buka balik pin. Okay. So, kalau kita buka macam tu.